giờ tôi tùm đó. Tôi đi được, ít tí được. hello, mới chờ nó phá không? Phải đổi đi nè. Bị ngủ. Naik bot bot. Okey, kena naik bot. Aku lintang lepas. Tomok dia nak kena lepas ni. Dia go wei. Wei. Dia go lepas lu tapi. Baik. Oh, lepas sama aku. Ni, sini dia punya bot. Oh, habis apa kau? Ada orang gaduh atas tu. Tak ada yang. Ada lagi orang depan tu. Ada kiri pun orang. Depan tu ada orang weh. Ni nak susun. Kacau. Oh tu kat atas. Dia kena. Aku pula yang kena. Hai, sambung kat amblok. Mana weh? Malah tu dia duduk kan. Tu tiba. Dia jaga. Dua empat gem. Tak tahu lama.
Ramai datang sini. Oh, ay ay, ui, selamat. Mati aku, mati aku. Oh, si baik aku. Aku lari dulu. Tak boleh. Baik 2 jam dulu. Dia boleh tepak aku ke laut tu. Dia ada tu sebab Red Rock. Oh, masuk laut. Dua-dua masuk. Mantap. Eh, last ke ni? Oh, last. Mantap. Oh, baik lah. Kacau loh.